Buat gapa tu, Hari ni kita orang trio nak buat konten tiru gaya kartun. Contohnya cerita SpongeBob. Yes. Yang pertama SpongeBob. Trick. Keyword. Krabby Patty, Tak, itu dah macam plankton. Hai SpongeBob. Buat gapa tu, Nanti bantu. Next kartun boboiboy pula. Boboiboy ah. Kau boboiboy. Okey. Aku ada dulu. Abang gogo kan ada dulu aku kurang. Okay, nah. Tok abang sana dia punya tu. Hai SpongeBob. Hai boboiboy. Enggak potong aku. Aku tak boleh tahan. Nanti potong. Hai boboiboy. Bagus. Pukul berapa tadi? Not the book, tok boboiboy. Tak jadi. Saya daripada angkasa kawan ni. Kawan. In the beginning. In the beginning. Pada angkasa kawan ni bang, nak beri mana satu bang? Saya ada air glue biru, air glue hitam. Macam air glue hitam tu. Hitam kan? Ke kulit ke? Terbaik. Boy dari AIT. Nanti foto. Next kita buat Doraemon. Aku Doraemon. Giant. Senyum macam mana gila. Kita kau nak lari pergi mana? Macam suara bagogo tadi. Doraemon, tolonglah saya. Giant bully. Nobita ni memang tak boleh diharapkan. Selalu dikacau oleh Giant. Pintu ke mana saja. Nanti foto. Itu je konten kita orang pada kali ini. Semoga korang tiba dan request nak konten apa lagi. Nanti betul. Meledak.